Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid semua? Saya, Cikgu Nur Farizian, binti Muhammad Zain, dikenali sebagai Cikgu Izzy, Cikgu Matematik Tingkatan 5. Hari ini, Cikgu akan menerangkan tentang matriks songsang. Pada akhir sesi pembelajaran, Cikgu berharap semua murid dapat yang pertama, menentukan sama ada suatu matriks 2^2 ialah matriks songsang bagi suatu matriks 2^2 yang lain. Kedua, mencari matriks songsang dengan kaedah penyelesaian persamaan serentak. Dan ketiga, mencari matriks songsang dengan kaedah rumus. Baiklah, perhatikan konsep ini. Sekiranya kita darabkan 2 dengan songsangan bagi 2, iaitu 1/2, ditulis sebagai 2^-1 dan jawapannya ialah 1. Begitu juga sebaliknya. 2^-1 darab 2 sama dengan 1. Kesimpulannya, 2^2 adalah sama dengan 2^-1 / 2 sama dengan 1. Berdasarkan konsep ini, 2^-1 ialah songsangan bagi 2. Begitu juga sebaliknya. Baiklah murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan matriks songsang? Sekarang kita kaitkan konsep tadi untuk songsangan bagi suatu matriks. Jika matriks A dan matriks B ialah matriks peringkat 2^2. Hasil darab matriks A dengan matriks B sama dengan hasil darab matriks B dengan matriks A sama dengan matriks identiti. Maka, matriks B adalah songsangan kepada matriks A, begitu juga sebaliknya. Iaitu, matriks A adalah songsangan kepada matriks B. Untuk matriks songsang bagi A, ditulis A^-1 dan A^-1 dibaca sebagai songsang A. Secara umumnya, hubungan suatu matriks dengan songsangannya boleh ditulis sebagai hasil darab matriks A dengan songsangannya sama dengan hasil darab songsangan matriks A dengan matriks A sama dengan matriks identiti. Murid-murid, mari kita lihat contoh berikut. Untuk menentukan sama ada dua matriks A dan matriks B ialah songsangan antara satu sama lain. Dari contoh ini, diberi matriks A ialah 1, 2, 4 dan 9. Manakala matriks B ialah 9, -2, -4 dan 1. Untuk memulakan proses pendaraban dua matriks, murid-murid dikehendaki mengingat kembali kaedah pendaraban matriks. Baris pertama matriks A didarab dengan lajur pertama matriks B. 1^9 tambah 2^-4 menghasilkan 1. Baris pertama matriks A darab lajur kedua matriks B. 1^-2 tambah 2^1 menghasilkan 0.
baris kedua matriks A darab dengan laju pertama matriks B. 4 darab 9 tambah 9 darab negatif 4 menghasilkan sifar. Baris kedua matriks A darab laju kedua matriks B, 4 darab negatif 2 tambah 9 darab 1 menghasilkan 1. Maka, hasil darab matriks A dan matriks B adalah 1 sifar sifar 1. Oleh itu, matriks yang mempunyai unsur 1 sifar sifar 1 adalah matriks identiti. Murid-murid, begitu juga sekiranya matriks B didarab dengan matriks A menghasilkan matriks identiti. Lihat contoh ini. Masih menggunakan matriks yang sama, iaitu matriks A dan matriks B, tetapi diubah kedudukan. Baris pertama matriks B darab dengan laju pertama matriks A. 9 darab 1 tambah negatif 2 darab 4 menghasilkan 1. Baris pertama matriks B darab dengan laju kedua matriks A. 9 darab 2 tambah negatif 2 darab 9 menghasilkan sifar. Baris kedua matriks B darab dengan laju pertama matriks A. Negatif 4 darab 1 tambah 1 darab 4 menghasilkan sifar. Baris kedua matriks B darab dengan laju kedua matriks A. Negatif 4 darab 2 tambah 1 darab 9 menghasilkan 1. Daripada contoh ini, didapati bahawa apabila hasil darab matriks B dengan matriks A juga ialah matriks identiti. Kesimpulannya, hasil darab matriks A dan matriks B adalah sama dengan hasil darab matriks B dan matriks A adalah sama dengan matriks identiti. Maka, matriks B ialah matriks songsang bagi matriks A dan matriks A juga matriks songsang bagi matriks B. Murid-murid, sekarang kita perhatikan contoh seterusnya, iaitu menentukan sama ada dua matriks, matriks P dan matriks Q ialah songsangan antara satu sama lain. Untuk mendapatkan hasil darab dua matriks ini, murid-murid boleh merujuk proses pendaraban matriks A dan matriks B sebelum ini. Dalam contoh ini, matriks P 1 sifar 2 dan 1. Matriks Q ialah negatif 2, 1, sifar dan 3. Selepas melakukan proses pendaraban, didapati bahawa hasil darab matriks P dan matriks Q ialah negatif 2, 1, negatif 4 dan 5. Dan bukan matriks identiti. Begitulah sebaliknya bagi pendaraban matriks Q dengan matriks P. Hasil pendaraban ialah sifar negatif 1, 6, 3 dan bukan matriks identiti. Ini kerana unsur matriks identiti ialah 1, sifar, sifar dan 1. Sebagai kesimpulan, hasil darab matriks P dan matriks Q adalah
tidak sama dengan matriks identiti dan hasil darab matriks Q dan matriks P juga tidak sama dengan matriks identiti. Maka, matriks Q bukan matriks songsang kepada matriks P. Dan matriks P juga bukan matriks songsang kepada matriks Q. Baiklah, murid-murid. Sekarang, mari kita mencari matriks songsang bagi matriks untuk peringkat 2 darab 2. Terdapat dua kaedah mencari matriks songsang. Yang pertama, menggunakan kaedah penyelesaian persamaan serentak. Dan kaedah kedua, menggunakan kaedah rumus. Mari kita lihat satu persatu. Di sini, cikgu akan terangkan langkah-langkah bagi setiap kaedah. Murid-murid, kita akan mencari matriks songsang dengan menggunakan kaedah penyelesaian persamaan serentak. Contoh seterusnya. Diberi unsur-unsur matriks A ialah 2, negatif 1, 1 dan sifar. Matriks songsang bagi matriks A menggunakan kaedah penyelesaian persamaan serentak. Di sini kita andaikan unsur-unsur bagi songsangan matriks A ialah A, B, C dan D. Imbas semula hubungan suatu matriks dengan songsangannya iaitu A darab A kuasa negatif 1 sama dengan matriks identiti. Tulis semula matriks A dan songsangan A menjadi persamaan matriks seperti berikut. Murid-murid perlu membuat pendaraban antara matriks A dengan matriks songsang bagi A dan sama dengan matriks identiti. Bentukkan empat persamaan linear dengan menyamakan unsur-unsur sepadan di kedua-dua belah persamaan matriks iaitu 2A tolak C sama dengan 1 sebagai persamaan pertama. 2B tolak D sama dengan sifar sebagai persamaan kedua. A sama dengan sifar sebagai persamaan ketiga. B sama dengan 1 sebagai persamaan keempat. Seterusnya, gantikan persamaan ketiga ke dalam persamaan pertama dan selesaikan persamaan tersebut. Didapati nilai C ialah negatif 1. Ulang langkah yang sama untuk mendapatkan nilai D. Gantikan persamaan keempat ke dalam persamaan kedua dan selesaikan persamaan tersebut. Didapati nilai D ialah 2. Gantikan semula nilai-nilai A, B, C dan D ditulis dalam bentuk matriks. Maka, matriks songsang bagi A ialah sifar 1, negatif 1 dan 2. Kita boleh semak semula hasil darab kedua-dua matriks A dan songsangannya. Baiklah, murid-murid boleh membuat latihan pemahaman di bawah tajuk matriks songsang. Sekarang kita lihat bagaimana mencari matriks songsang menggunakan kaedah rumus.
jika unsur-unsur matriks A ialah A, B, C dan D, maka rumus songsangan matriks A adalah seperti berikut. 1 bahagi A darab D tolak B darab C, di mana AD tolak BC dikenali sebagai penentu matriks A. Murid-murid, sila perhatikan matriks di sebelah kanan. Kedudukan unsur A dan D bertukar kedudukan, manakala nilai B dan C ditukar tanda. Contohnya, nilai negatif menjadi positif dan sebaliknya. Murid-murid, sila ambil perhatian. Jika nilai penentu suatu matriks ialah sifar, maka matriks songsang bagi matriks itu tidak wujud. Baiklah, mari kita lihat contoh seterusnya. Diberi unsur matriks A ialah 2, 4, 1 dan X. Cari. Soalan A, nilai X jika matriks A tidak mempunyai songsangan. Soalan B, cari matriks songsangan bagi A dengan rumus jika X sama dengan 3. Murid-murid, soalan A mengkehendaki kita mencari nilai X. Perhatikan kata kunci soalan ini, iaitu matriks A tidak mempunyai songsangan. Maka AD tolak BC sama dengan sifar. Murid-murid dikehendaki menulis persamaan AD tolak BC sama dengan sifar. Daripada matriks A, nilai bagi A ialah 2, B ialah 4, C ialah 1 dan D ialah X. Jadi, persamaannya ialah 2 darab X tolak 4 darab 1 sama dengan sifar. Selesaikan 2X tolak 4 sama dengan sifar. 2X sama dengan 4 dan seterusnya X sama dengan 2. Untuk soalan B, soalan menghendaki kita mencari matriks songsang bagi A jika diberi nilai X sama dengan 3. Dengan menggunakan kaedah rumus, murid-murid perlu menggantikan nilai A, B, C dan D dalam rumus matriks songsang. Murid-murid, jangan lupa untuk menukar kedudukan A dan D dan menukar tanda negatif bagi nilai B dan C. Perhatikan bahawa A dan D telah bertukar kedudukan, manakala B dan C telah diletakkan tanda negatif. Maka, matriks songsang bagi A ialah 1 bahagi 2 darab 3 tolak 4 darab 1 darab matriks 3, negatif 4, negatif 1 dan 2. Langkah seterusnya, pemudahkan nilai penentu menjadi 1 per 2 darab dengan matriks 3, negatif 4, negatif 1 dan 2. Jawapan dalam bentuk ini disebut matriks skala. Selain daripada bentuk matriks skala, jawapan akhir dalam bentuk matriks tunggal, iaitu 3 per 2, negatif 2,
negatif 1/2 dan 1 juga adalah setara. Mari kita perhatikan contoh yang berikutnya. Dengan menggunakan rumus, cari matriks songsang bagi matriks berikut. Diberi matriks C dengan unsur negatif 2, negatif 3, 2 dan 4. Untuk memudahkan penggunaan rumus, murid-murid boleh label atau tandakan kedudukan menggunakan pemboleh ubah A, B, C dan D pada matriks C. Seterusnya, menggunakan rumus songsangan, gantikan nilai A, B, C dan D ke dalam rumus. Menjadikan songsangan matriks C ialah 1/-2 darab 4 tolak negatif 3 darab 2 dengan unsur matriks 4, 3, negatif 2 dan negatif 2. Jadi, matriks C ialah negatif 1/2 dengan unsur matriks 4, 3, negatif 2 dan negatif 2. Juga setara dengan matriks tunggal. Negatif 2, negatif 3 per 2, 1, 1. Murid-murid, soalan menghendaki kita untuk menentukan nilai K dan nilai H. Daripada soalan, maklumat yang diberi ialah hubungan matriks P darab matriks Q sama dengan matriks identiti. Ini menunjukkan matriks Q ialah songsangan kepada matriks P. Oleh itu, murid-murid boleh menggunakan kaedah rumus. Diberi matriks P sama dengan 5, negatif 4, 2 dan 1, maka P kuasa negatif 1 sama dengan matriks Q sama dengan 1/5/1 tolak negatif 4/2 darab matriks 1/4-2, 5. Perhatikan murid-murid, kedudukan 1 dan 5 telah bertukar. Manakala bagi negatif 4 bertukar menjadi 4 dan 2 menjadi negatif 2. Oleh itu, penyelesaian seterusnya sama dengan 1/13 darab 1/4-2 dan 5. Pada langkah ini, murid-murid perlu membandingkan jawapan matriks Q dari soalan di mana nilai K sama dengan 1/13 manakala nilai H sama dengan 4. Baiklah murid-murid, kita sudah berada di penghujung pembelajaran hari ini. Mari kita imbas kembali apa yang telah dipelajari pada hari ini. Kesimpulan pembelajaran hari ini ialah yang pertama, menentukan sama ada suatu matriks 2/2 ialah matriks songsang bagi suatu matriks 2/2 yang lain. Kedua, mencari matriks songsang dengan kaedah penyelesaian persamaan serentak. Dan ketiga, mencari matriks songsang dengan kaedah rumus. Sehingga kita berjumpa lagi untuk sesi pembelajaran yang seterusnya. Semoga murid-murid manfaatkan masa sepenuhnya dengan perbanyakkan latih tubi di rumah dan jangan lupa
jaga kesihatan. Cikgu Izzy doakan semoga murid-murid berjaya dalam peperiksaan CJ Pelajaran Malaysia. Sekian, terima kasih.